officer and actors and hearing policy and assessor. So, anda perhati ni, segala perkara yang mari anda perhati perkara itu nasib. Orang kalau kita dalam ini, main sahur perlu dalam dalam Madras kan. So, nama lokal le perlu dalam ini. Ini tu nasib ni lebih dalam peri teknis orang perhati. Anggau tu, nalla bishaya tu, Tamil cinema tu introduce pun terus itu. Enggak production house pun betul le. Mata production house pun Tamil cinema tu baru lagi mah. So, thank you sir. Then, anda perhati dalam ini senior artist. Anda nasib seperti kan, anda awal tu mana karakter, super seperti kan, orang orang itu dan Samira Mesir, awal tu orang nalar karakter, mau buat sahaja, ada awal ni awal connect pergi kan, relation itu tu jadi seperti kan, ada screen lepas kamu ni jadi, awal tu orang thanks, then parodo seri itu pergi kalau mungkin mana karakter second apa pergi, so awal tu nalar performance ni. So, orang orang bertanya, dan JP sir, perlu lagi ke semua artis dan technicians, Shiva sir, Zul sir dan Haris sir, Haris sir special thanks solo, adi call orang dia orang mana songs put juga ni, kita ada orang tuh pun orang songs put pun ada orang solit juga, ada pun nama, dan perlu lagi orang tu hero ini, orang orang pun ada, Jiva sir juga orang turun ke kelas, orang orang travel ke orang nama, dan like Amal kau malay, itu pertelingan orang tu, nalar tu, agam strong character orang tu, kola ni mana itu yang nalar tu, strong character. So orang tu thanks. Ini pertama tu work puni tu kan, semua tu kan, thanks pertama tu. Media orang tu, mukjiam orang tu, thank you.